Hampir udah mati. Tower. Itu selalu nyerang aku. Ini tengah. Oh boy. Boy. Boy, serang boy itu boy. Bentang kau. Ini juga. Oh boy, go, tag, boy. Come on, balik aku, boy. Boy. Mana ikut ya? Boy, I'm coming, boy. Oh, boy. Ada lagi dia, boy. Masuk ke boy. Boy, macam-macam ke boy. Bungsing dan cucu. Ada boy, hajar. Ada yang ini. Zim. Ampun. Hajar ya boy. Hajar boy, hajar. Easy. Wow, congratulations. Defeat. Victory.